saya sangat-sangat ready. Saya macam tak sabar nak tengok ramai lagi pelancong yang datang ke Melaka. Apa alasan negeri Melaka ni? Dia banyak sangat tempat-tempat menarik yang membuatkan orang rasa macam wah, Melaka ni seronok lah kan. So saya rasa macam lebih patut saya tolonglah Melaka untuk bangunkan orang ramai lagi kan untuk datang ke Melaka ni. Saya sangat-sangat ready. Saya macam tak sabar nak tengok ramai lagi pelancong yang datang ke Melaka. Bagi saya kalau dapat join ni, saya dapat macam create memory baru lah. Sebab lagi pun macam nak, saya kan pasal college kan, tak ada buat apa, ada banyak masa free. Jadi saya macam ada peluang ni, saya join lah. Para sukarelawan yang akan menjadi duta pelancongan kepada kerajaan negeri, mereka telah dilatih dan diberikan pengetahuan tentang tempat-tempat pelancongan yang menarik serta sejarah-sejarah Melaka. Jadi kalau datang Melaka nanti nampak volunteers yang memakai baju volunteers Melaka, mereka ni sudah pun didalamkan ilmunya tentang kawasan-kawasan yang menarik yang akan boleh memberikan penerangan kepada pelancong-pelancong di Melaka.